pernah dengar ke bag yang paling bijak sekali dalam dunia? Bag yang dalam dia ada tracker. Kalau hilang, boleh cari je. Hi guys, okay, for today's video, I akan share dengan you all satu handbag daripada masa depan. So, kalau nak tahu lebih pasal handbag daripada Hilman&Co ni, jom. Sebelum I tunjuk lebih pasal handbag ni, make sure pergi bawah, subscribe channel ni, okay? Okay, sebenarnya recently I ada dapat handbag lah daripada Hilman&Co ni. And guess what? I rasa ini macam handbag daripada masa depan yang I tak pernah terfikir akan adanya handbag macam ni. I first kali bila tengok je bentuk handbag ni, I terus fall in love. Sebab apa kalau nak tahu, bentuk half moon macam ni is really my thing. Apa je bentuk handbag yang half moon ni, mesti ada dalam collection I. Handbag ni sebenarnya daripada Hilman&Co, yang mana dia ni daripada satu collection ni dia namakan Gebu. Kan? Sebab apa mungkin bentuk dia very gebu. Tak adalah. Sebab apa bagi I bentuk dia sangat cantik. I suka dengan bentuk half moon ni. Satu benda yang paling bagus. Sebab apa? Bag ni bag paling bijak yang ada kat Malaysia. So for me, dia punya bentuk ni very classic. At the same time, dia ada elemen modern dia tu. So dia ni sangat-sangat sesuai kalau you nak pakai any occasion. Tak kira you nak keluar pergi tengok wayang ke, you nak pakai baju kurung ke, ataupun you nak pakai baju something yang cheeky ke, memang sesuai untuk pakai handbag macam ni. Sebab apa bagi I, handbag ni ada elemen yang mana sesuai untuk pakai dengan semua gaya. Oh, I dah bagi tahu ke? Hilman&Co ni is our local brand. And I sangat-sangat impressed sekarang sebab apa our local brand keluarkan bag-bag yang sangat berkualiti, sangat cantik, sangat modern. And I rasa this is the first bag yang I jumpa yang mana bag ni bijak. Okay, I akan tunjuk lebih jelas lagi. Dia ni bentuk half moon. And yes, bentuk ni sangat-sangat popular right now. Okay, kali yang I nak review kali ni is burgundy. Match dengan tudung I kan. So I suka gila dengan colour dia. Dia bukan yang terlalu macam striking, dia tak terlalu menonjol. And I suka dengan colour dia ni. And I rasa colour merah dia ni akan sesuai pakai dengan banyak colour baju. Okay, daripada apa yang I tengok is very high quality leather. I suka. Sebab apa leather dia bukan yang sangat lembut ataupun sangat kasar. And I suka sebab apa dia ada yang bentuk macam ni kat dia punya leather. So biasanya kalau handbag, I lebih suka dia ada jenis apa tahu kulit macam ni. Sebab apa? Kalau dia terlalu plain, you terkena kuku pun, you akan nampak kesan dia nanti. It's a plus untuk Hilman&Co ni sebab apa pilih leather yang bagus macam ni. Yang paling I suka sebab apa tahu? Dia gunakan colour rose gold ni untuk metal dia. Bila you letak satu rose gold punya colour, dia akan naikkan elemen klasik. And in the same time, dia akan nampak sangat-sangat high-end. Daripada segi colour dia pula, I sangat suka dengan colour apa yang dibawakan. Antara colour yang diorang bawa untuk collection ni is burgundy, emerald green, yellow mustard, black dengan rose gold. Oh, I suka gila. Kalau sesiapa yang tak suka colour yang terlampau striking, yang terlampau menonjol, I rasa you all boleh ambil colour black ataupun rose gold. Dua colour tu pun memang cantik gila. Especially the black one, bila black tu dia kena dengan rose gold. Oh, I tak tahu nak cakap apa dah. Sangat-sangat cantik. Okay, so jom I tunjukkan lebih detail pasal handbag ni. First kali, bahagian depan handbag ni memang dia tulis Hilman&Co. So, you boleh nampak, dia tulis Hilman&Co. Tinggi dia pula 20cm, lebar dia 26cm. Dari segi ketebalan dia pula 14cm. For me, dia bukanlah satu handbag yang terlalu besar ataupun terlalu petit. And dia punya kelebaran tu, I rasa banyak benda yang you all boleh letak dalam ni sebenarnya. Dari segi berat dia pula, dia bukanlah bag yang terlalu berat ataupun terlalu ringan. Sebab apa berat dia 1 kilo. For me, okay lah sebab 1 kilo because of apa tau? Dia punya metal ni and then dia ada dia punya stand kat bawah ni lagi kan. And then dia ada juga satu tempat ni untuk kita letak dia punya tali. Okay, jom kita buka tengok dalam dia macam mana. Oh, I suka dengan dia punya zip ni. Sebab apa? Zip dia tak tersangkut-sangkut. It's a plus. Sebab apa? Sometimes bag bentuk macam ni, dia punya zip tu, dia akan macam keras sikit tau. But this one, no, I suka. Okay, so ini tali dia. Tali dia ni, dia ada tulis dia punya jenama Hilman&Co. Sebenarnya, ini untuk adjust tali tu. Tali ni panjang dia 95cm. So, you boleh adjust ikut ketinggian you. Sebenarnya tinggi I 174. For me, 99cm ni is quite enough untuk I. Sebenarnya kalau I nak jadikan dia sling bag. So katakanlah kalau macam you nak adjust, you just boleh buka dia punya button ni and then you boleh clipkan balik. Ada dua part lah, which is yang left dengan right satu untuk you adjust. Kadang-kadang ada orang buat adjust ni kat bahagian tengah tau. So bila you jadikan dia shoulder bag, you akan rasa sakit because of apa tau, metal dia terkena kat you punya shoulder kan. But this one tak ada masalah tu. Sebab apa? Dia tak ada apa-apa kat tengah ni. And then apa yang I suka because of what? Dia ni tak kira you bawa handbag tu terbalik ke ataupun melintang ke, you still boleh adjust dia punya tali ni. Sebab apa? Dia ada depan dan belakang. So, you tak perlu macam terbalik-terbalikkan balik handbag tu untuk adjust dia punya tali. It's a plus juga untuk handbag ni.
Kali ni you boleh attach or detach. Suka hatilah, kalau nak pakai pun boleh, tak pakai pun tak apa. Macam ni I attachkan dia. You boleh tengok pada sini dia ada Hilman&Co ni punya logo. Dalam dia ni sangat-sangat besar. Bagi I kan, ruang dia ni you boleh letak banyak barang. And then dia ada beberapa kompartmen dalam ni, which is I suka. And then apa yang paling I suka, dia ada satu poket kecil ni. Kalau you boleh nampak lah kat sini kan, dia ni ada satu magnet button yang mana you boleh letak brush ke ataupun you punya pin ke dalam ni. So dia tak bercampur-campur tau dengan benda lain. Saya rasa sangat genius. Okay, ada benda ni. Selain pada tu, you boleh nampak dia ada satu kompartmen kecil kat sini, which is you boleh letak you punya card ke. And then kat sini you boleh letak handphone. And then dia ada satu kompartmen yang ada zip, you boleh letak duit dalam ni. I rasa banyak benda boleh letak dalam ni. Jom kita try nak. I akan transferkan everything yang ada dalam bag I ni sekarang ke dalam ni. I nak tengok muat ke. First kali I akan masukkan wallet I. And then I akan masukkan I punya makeup bag dalam ni. I nak masukkan I punya lipstick satu dalam ni. And then I nak masukkan iPad juga dalam ni. Yang iPad mini tau. You tahu tak, iPad mini pun muat dalam ni. Tengok, nampak tak? And then I akan masukkan toner I dalam ni. Sebenarnya you tak perlu pun bawa toner kan, tapi saja nak try berapa banyak benda yang boleh masuk dalam ni. You boleh je bawa you punya hairspray ke ataupun you punya shade dalam ni. So I masukkan I punya toner dalam ni. And guess what, still ada banyak barang untuk you letak barang. So this bag, walaupun dia nampak kecil, tapi ni kecil-kecil cili padi tau. You boleh masuk, angkut segala-gala benda masuk dalam ni. And ini satu lagi features yang paling menarik yang ada dalam bag ni is apa tau? Dia ada beacon tracker. Okay, biasanya lah untuk orang yang clumsy macam I, biasanya I sebenarnya dalam rumah pun kadang-kadang handbag I hilang. Kadang-kadang I tertinggal dalam kereta lah, apa kan. I sangat-sangat clumsy. Kalau pergi rumah orang, lagikan lah memang selalu hilang handbag. Tak tahu letak kat mana sebab apa, main cari hampak je kan. So, bag ni sebenarnya khas untuk orang-orang yang ada masalah macam tu. Sebab dia ni ada beacon tracker, yang mana kalau bag you hilang, dia akan bagi notification kat mana bag tu ada. That's why tadi I bagi tahu you all yang handbag ni sebenarnya bijak. Yang awal-awal tadi kan I bagi tahu handbag ni bijak. Inilah sebab dia. Okay, mesti nak tahu kan macam mana beacon tracker ni berfungsi. Sebenarnya kita kena download dia punya satu application. And then lepas kita download tu, every time kalau kita berjauhan sikit dengan handbag ni, dia akan bagi notification kat handphone kita. And then dia akan mengeluarkan bunyi beep beep beep. Macam tu lah. So kita tahu handbag tu ada kat mana. Sebab apa? Macam I lah. Biasanya kalau I hilang handbag, I tanya my mum. Tapi my mum tak keluarkan bunyi beep. Dia akan bunyikan membebel kan. So siapa lepas ni yang biasa ada masalah macam I, you all patut dapat handbag ni. So you all takkan dengar lagi dah orang membebel cari handbag you all. You all hanya dengar bunyi beep beep. So ini tindakan yang paling bijak untuk dapatkan handbag ni daripada dengar bunyi membebel. Okay, lepas ni my mum takkan membebel lagi kat I. Pernahkah kita jumpa satu handbag yang mana dia ada security teknologi ni? Tak, okay, tak. Dengan harga dia ni, lupa pula nak cerita. Harga dia ni, kalau sekarang you dapatkan, dia ni based on pre-order. Pre-order dia lebih kurang 3 minggu. And harga dia ni pula, sekarang dia tengah ada buat sale. Harga dia RM349 je. You bayangkan satu bag yang macam teknologi tinggi gila, high-tech gila. Harga RM349 je. Kalau tak silap I, harga betul dia RM389. Kalau you all tanya I, patut ke you dapatkan handbag ni? I kata yes. Sebab apa? Handbag ni cantik, design dia sangat modern. And then dia ada elemen klasik yang mana you sesuai untuk pakai dengan apa-apa occasion yang you pergi. And then yang paling bagusnya, dia ni handbag yang ada security. So I rasa macam, kenapa you all tak patut dapatkan handbag ni? Sebab apa? Handbag ni, harga dia pun sangat reasonable. Dengan apa yang ditawarkan kat kita tu, sangat-sangat worth it. I love handbag ni so much. So I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment and share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I love you all.